Selamat datang ke kelas RBT tingkatan 3. Kali ini kita akan belajar bab 3 iaitu reka bentuk dalam perniagaan. Kita mulakan dengan standard pembelajaran 3.1 iaitu reka bentuk sebagai instrumen pemasaran. Jadi, apakah itu pemasaran? Pemasaran bermaksud aktiviti perniagaan yang menyalurkan barang dan perkhidmatan daripada pengeluar kepada pengguna. Selain itu, pemasaran juga boleh ditafsirkan sebagai satu proses atau aktiviti yang dilakukan oleh pengeluar untuk memasarkan dan menyampaikan maklumat tentang sesuatu produk bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Contoh yang paling mudah ialah seperti kita ambil gergasi besar pengeluar telefon iaitu Huawei apabila mereka nak mengeluarkan satu produk baru. Jadi of course lah mereka akan membuat iklan seperti contoh iklan di TV, YouTube dan juga banner, poster dan sebagainya untuk memasarkan produk mereka. Aliran bidang pemasaran terbagi kepada 7 iaitu keperluan dan kehendak pengguna, permintaan, produk, nilai, pertukaran, urus niaga dan pasaran. Contohnya seperti syarikat pengeluar kereta nasional Proton, apabila mereka ingin mengeluarkan sesebuah produk contohnya satu model kereta baru, jadi mereka telah memikirkan keperluan dan kehendak pengguna. Dan kemudian apabila Proton mengeluarkan produk iaitu kenderaan, jadi peringkat seterusnya ialah kenderaan akan dihantar ke satu gudang. Ini berlaku aktiviti pergudangan di mana aktiviti seperti melabel dan membungkus dilakukan di gudang. Dari gudang, kenderaan seterusnya akan dihantar ke tempat-tempat tertentu. Ini merupakan proses pengangkutan. Dalam masa yang sama, promosi juga berjalan iaitu seperti aktiviti pengiklanan, promosi jualan, jualan langsung dan publicity yang bertujuan untuk memperkenalkan produk. Kenderaan tadi akan dipamerkan di kedai ataupun showroom dan di sinilah berlakunya aktiviti perniagaan iaitu aktiviti jual beli produk dan perkhidmatan bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Akhir sekali, kenderaan tersebut akan sampai ke tangan pihak pengguna. Pengguna akhir iaitu pengguna yang membeli produk untuk kegunaan peribadi. Manakala pengguna organisasi pula iaitu membeli produk untuk digunakan sebagai kegiatan perniagaan seperti teksi. Jadi apa sebenarnya peranan reka bentuk dalam pemasaran? Ia adalah tujuan untuk memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Keduanya ialah saluran komunikasi pengeluar kepada pengguna dan akhir sekali untuk mengukuhkan penjenamaan sesuatu pun. Baik, kita mulakan dengan yang pertama iaitu memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Apa maksudnya? Baik, kita ambil contoh yang paling mudah iaitu fail. Kebanyakan pelajar kenal iaitu fail kan? Tapi kalau kita tengok, setiap fail ada fungsi berbeza. Ada fail poket, fail pengurusan dan fail sijil. Kalau kita kaji, file pocket dia lebih mudah. Cumanya, dokumen semua dimasukkan begitu saja tanpa ada keselamatan kan. Kalau file pengurusan, dia ada reka khas dengan ada partition-partition. Lebih baik daripada file pocket. Tapi file sijil lah yang paling terbaik. Makanya, file sijil lebih elok dari segi reka bentuknya kerana dia ada partition dalam bentuk file pocket plastik. Jadi dokumen kita lebih tahan, elok, terjaga, kan? Jadi nampak tak betapa pentingnya pelbagai reka bentuk untuk memenuhi keperluan pengguna. Kita ambil contoh yang paling mudah seperti meja makan. Yang ini reka bentuk meja makannya lebih ringkas dan tidak memerlukan ruang yang besar. Manakala gambar ini reka bentuk meja makannya nampak eksklusif. Tapi dia memerlukan ruang yang agak besar untuk letakkannya. Jika kita menilai dari segi kekuatan dan kelemahan produk, kita ambil contoh seperti kipas. Kipas yang pertama ni mempunyai kuasa putaran yang kuat dan laju. Namun kelemahannya ialah reka bentuk dia tak menarik. Berbanding dengan gambar kedua, kipas ni reka bentuk dia lebih cantik dan menarik. Namun kelemahannya ialah dari segi fungsi, kipas dia mempunyai kuasa putaran angin yang perlahan.